33 murid Sekolah Kebangsaan Taman Pasir Putih, Pasir Gudang, Johor mengalami gejala loya dan muntah-muntah dipercayai selepas terhidu bau busuk pagi tadi. Kesemua yang mengalami simptom itu dibawa ke Klinik Kesihatan Pasir Gudang untuk menerima rawatan. Timbalan Pengarah Jabatan Pendidikan Pengurusan Sekolah Johor, Abdul Rahim Lamin, ketika dihubungi memberitahu sekitar pukul 7.30 pagi, seramai 25 murid mengalami gangguan kesihatan tersebut sebelum meningkat kepada 33 orang pada pukul 9 pagi. Ia melibatkan 5 murid lelaki dan 28 murid perempuan. 17 daripada mereka merupakan murid tahun 4, 7 murid tahun 5 dan 9 murid tahun 6. Daripada angka itu, 14 murid perempuan dan 3 lelaki merupakan kes berulang dan pernah mengalami simptom sama semasa kejadian pencemaran Jun lalu. Sesi persekolahan bagaimanapun diteruskan dengan memindahkan kesemua murid yang berada di tingkat 3 dan 4 ke tingkat bawah. Sekolah Kebangsaan Taman Pasir Putih mempunyai seramai 1,119 pelajar melibatkan dua sesi.